Alam ini, siapakah yang ciptakan dia? Siapa dia? Dan dia buat apa? Apa yang dilakukan oleh dia? Ini Allah Subhanahu wa taala terangkan dalam Al-Quran. Inna rabbakumullah, sesungguhnya Rabb kamu ialah Allah Subhanahu wa taala. Siapa Allah Subhanahu wa taala? Dialah Allah yang ciptakan langit dan bumi. Dialah yang telah ciptakan bumi ini. Ya Allah Subhanahu wa taala yang telah bentangkan bumi ini. Kemudian dialah Allah yang jadikan siang, yang jadikan malam, malam menuruti siang, siang menuruti malam, dalam waktu yang dekat, dalam masa yang cepat, dalam speed yang begitu pantas sekali. Siang menghambat malam, malam menghambat siang. Ini semua dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua kemudian Allah bagi tahu bahawa dia tawajuh kepada langit. Dia ciptakan 7 lapis langit dalam 6 masa. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bentangkan bumi. Bumi asalnya tidak ada apa-apa. Bukan tanah, bukan ada apa-apa. Tapi Allah Subhanahu wa taala yang bentangkan bumi ini. Kemudian di atas bumi Allah Subhanahu wa taala datangkan air. Ini di Malaysia begitu banyak air. Air ini datang dari mana? Allah Subhanahu wa taala bentuk fikiran hamba-hambanya dalam Al-Quran. Ini air yang begitu banyak, aku yang bagi pada kamu, aku yang datangkan pada kamu. Allah Maha Kuasa, tuan-tuan mulia. Langit dunia dengan langit yang kedua. Supaya orang ambil cicing seorang, letak atas tapak tangan. Langit dunia ni kecil sangat kalau nak banding dengan langit yang kedua. Begitulah langit yang kedua bila banding dengan langit yang ketiga. Langit yang ketiga lebih besar sehingga sampai kepada langit yang ketujuh. Ini tuan-tuan yang mulia, betapa hebatnya keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala datang di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah 7 petala langit, 7 petala bumi letakkan di sebelah piring neraca, dan 7 petala langit, 7 petala bumi ni tuan-tuan yang mulia, begitu makhluk yang sangat besar. Makhluk yang sangat besar. Kita tak mampu nak fikirkan betapa besarnya makhluk Allah Subhanahu wa taala, langit dan bumi. Bumi saja dah cukup, langit lagi sampai ke arasy Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita lihat, matahari, 9 planet, 31 bulan yang ada, kemudian berapa banyak lagi dia punya tahik bintang, meteors dan sebagainya. Itu semua masuk di dalam rangkuman langit. Dan juga galaksi yang kita duduk, yang ada matahari kita ni, Milky Way, Bima Sakti. Kita punya ini pun dah begitu besar tuan-tuan yang mulia. Kalau kita travel dengan kelajuan cahaya, kita perlu 2 juta tahun untuk rentas dia. Rentas saja daripada ujung ke ujung 2 juta tahun cahaya. Bagaimana besarnya bumi ini, begitu luasnya bumi ini. Tetapi bumi ini Subhanahu wa ta'ala dibandingkan dengan planet-planet yang berterbangan di angkasa raya, yang jumlahnya bertriliun-triliun, nggak ada yang bisa memperkirakan jumlahnya. Maka bumi ini adalah seperti sebutir pasir di tengah-tengah padang pasir. Dan semua planet-planet yang berjuta-juta, bermiliar-miliar, bertriliun-triliun, nggak ada yang bisa menghitung ini. Semua ini adalah di bawah langit yang pertama. Laqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bi zinatinil kawakib. Bintang-bintang yang jumlahnya triliun-triliun gak ada bisa menghitung itu, kata Allah, itu adalah hiasannya langit yang paling bawah. Hiasan saja. Dalam dunia ini ada lebih 500,000 yang macam ni. Galaksi-galaksi yang macam ni Allah Subhanahu wa ta'ala cipta. Kita satu galaksi, ada banyak lagi galaksi Allah yang lebih besar daripada Bima Sakti atau Milky Way kita. Semua dalam ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala, dan segalanya ini bawah langit yang pertama.
Apatah lagi tuan-tuan yang mulia, langit yang lain-lain lagi sampai arasy Allah Subhanahu wa taala. Wala ya'lamu judul rabbi illahu. Tidak ada satu orang pun yang tahu tentera-tentera Allah melainkan Allah Subhanahu wa taala sahaja. Semua ni dan malaikat-malaikat tuan-tuan yang mulia. Berapa banyak sehingga dalam satu mafhum hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam mafhum hadis bahawa bumi langit ni berderap. Maksudnya berderap apabila satu orang, contohnya dia jalan atas rumah papan, dia bunyi tu. Dia bunyi kerana berat badan orang bijak tu, dia bunyi. Begitulah keadaan langit ni, dia berderap kerana berat. Makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala memang selayaknya ianya berderap kerana berat dan pijakan. Para malaikat tidak ada selang 4 jari melainkan ada seorang malaikat. Allah Subhanahu wa taala dia buat arasy dia. Bukan main mulia dan tinggi, bukan main besar. Arasy Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana langit yang kedua lebih besar lagi? Dalam satu hadis dikatakan langit pertama dengan segala isinya ini dibandingkan dengan langit yang kedua, kal halaqatil mulqah fil falah, seperti cincin di tengah-tengah padang pasir. Begitu juga langit yang kedua dibandingkan dengan langit yang ketiga, kecil seperti cincin di tengah-tengah padang pasir. Begitu juga langit yang keempat dibanding yang kelima, yang keenam dibanding yang ketujuh. Dan 7 petala langit, 7 petala bumi dibandingkan dengan kursi. Di sana itu, di atas sana ada tempat yang namanya kursi. Bukan kursi biasa, kursi yang begitu besar. Sehingga 7 petala langit, 7 petala bumi seperti cincin di tengah-tengah padang pasir dibandingkan kursi itu. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Kursi Allah itu memuat 7 petala langit, 7 petala bumi, dan Allah tidak repot untuk menjaga semuanya ini. Kalaulah kita kumpulkan semua tentera kat dunia ni, semua tentera kat dunia ni kita kumpulkan, letak depan mereka satu dinding, pakat-pakat tiup, pakat-pakat hembus, dinding tak kata apa pun, tak runtuh pun. Tapi Israfil alaihi salam, apabila Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk tiup sangkakala, sekali tiup je tuan-tuan yang mulia. Dan tuan-tuan mendengar masya-Allah tadi salat fajar tadi mengenai surah Takwir. Allah menggambarkan kesan daripada tiupan seorang malaikat. Idza syamsu kuwirat wa idzan nujumu kadarat, iaitu apabila ditiup sangkakala matahari yang terang bercahaya padam cahaya dia, habis tergulung cahayanya, dan bintang-bintang berguguran bertaburan, binatang-binatang akan berhimpun, manusia akan tinggalkan segala binatang-binatang yang mereka sayang. Wa idzal biharu fujirat, yang air yang menjadi sumber untuk memadamkan api dengan tiupan satu orang malaikat, air yang memadamkan api akan menyala naik api. Betapa hebatnya Allah Subhanahu wa taala. Wa idzas samaa'u fatarat, apabila malaikat ni tiup, sekali tiup, satu tiupan, langit pun akan terbelah, bulan akan jatuh. Ini keadaan-keadaan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam Al-Quran. Wa yas'alunaka 'anil jibal, dan mereka bertanya kepadamu mengenai gunung, apa akan jadi? Gunung ganang ni juga apabila datang sangkakala tiup, semua akan jadi macam tanah rata, apa pun tak ada. Kemudian daripada air ini Allah Subhanahu wa taala tumbuhkan macam-macam tumbuhan di atas muka bumi. Siapa yang tumbuhkan? Allah Subhanahu wa taala bagi tahu, aku yang tumbuhkan, aku yang sebarkan hijauan ini di kalangan kamu, dalam atas bumi kamu.
Allah Subhanahu wa taala yang ciptakan segala-galanya, asalnya tidak ada apa-apa. Dia yang bentangkan dunia ini, dia bentangkan bumi ini, dia yang angkat langit. Kemudian dia kata kepada langit dan bumi, datanglah kamu. Maka langit dan bumi makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dia diciptakan oleh Allah, maka dia diperintahkan oleh Allah. Maka langit pun datang kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Siang, malam, bintang, matahari, bulan, semua sekali adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala tundukkan kepada manusia ini. Semuanya tunduk, akur, patuh pada perintah Allah Subhanahu wa taala. Ini perbuatan siapa? Zalika taqdirul azizul alim. Allah bagi tahu kepada semua hamba-hambanya, ini semua yang kamu nampak tidak lain tidak bukan adalah ketentuan Allah yang maha perkasa lagi maha mengetahui. Dan kursi ini dibandingkan makhluk yang lebih atas lagi yang namanya arash, kecil seperti cincin di tengah-tengah padang pasir juga. Maka bagaimana besarnya arash itu? Arash yang begitu besar ini sekarang dipikul oleh 4 malaikat. Terus berapa besarnya malaikat itu? Tidak bisa kita bayangkan. Kemudian malaikat itu bertempat di mana? Tentu di tempat yang lebih besar, lebih luas di arash lagi. Dan ini semua diciptakan oleh Allah dengan satu kalimat saja, kun, jadilah, maka jadi. Maka sudah malaikat Allah Ta'ala, alam semesta yang begitu besar tadi itu, ini yang diceritakan oleh Allah kepada kita. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Yang tidak diceritakan tentu lebih banyak lagi. Manusia fikir tak leh tu sama dia. Sekadar pala manusia ni je. Di pala kita kalau kerak sekat tekuk, buai tubi. Ambil atas pala ni letak. Bui daktu buat tubi. Orang-orang pala ni ambil mari bila produk kain dalam otak kita semua ni. Sekat tekuk alah atas. Orang panggil pala. Ada sebanyak 400,000 orang darah. Allahu Akbar. Maha kuasa Allah, maha besar dia, maha agung dia, maha mulia dia. Jika sorak darah dia, Allah Subhanahu Wa Taala katuk jalan darah tak boleh berlari, orang tu jadi amapat selalu dah. Dan di dalam surat Takwir tadi, wa idal jibalu suyirat, dan apabila gunung-gunung ini datang satu tiupan sangkakala daripada seorang malaikat, dia akan berterbangan macam wool, yakni bulu, macam bulu binatang yang kita tenun buat kain tu akan berterbangan macam kapas, tuan-tuan itu. Ini kehebatan satu orang malaikat. Dan dalam bumi Allah ni, dalam arash Allah, tidak ada satu selang 4 jari melainkan seorang malaikat. Berapa besar, berapa banyaknya. Dan semua ni tuan-tuan yang mulia letak dalam satu piring neraca. Dan satu lagi, la ilaha illallah, kata Nabi SAW, nescaya neraca piring yang ada la ilaha illallah akan lebih memberati dunia 7 petala langit dan 7 petala bumi. Allahu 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 Allahu. Tuan-tuan dan saudara mulia, hari ini manusia lupa kepada Khalik. Sebab tu Allah hantar Nabi. Orang lain nak royak tak boleh. Dah, dia tak sama dengan Nabi mari royak. Allah utus semua Nabi-Nabi mari royak ke apa? Dakwah manusia, dakwah makhluk kepada Khalik. Nah,
Pasal hari ni manusia ni dia besar benda tu. Manusia dia tengok benda tu masuk dalam hati dia, jadi besar, jadi agung, jadi mulia. Manusia ni kaedah dia dah bergapo ada dalam hati dia, dia besar pada gapo, maka kebanyakan dia taat pada benda yang dia besar tu. Kalau dia besar dunia, dia taat pada dunia dia. Kalau dia besar kerajaan, dia taat pada kerajaan. Tak semaya tak apa lagi. Bukan boleh jadi Perdana Menteri, boleh jadi Presiden dah. Jadi Tok Selawak je tinggal semaya dah. Nah, pasal apa dalam hati dia ada benda tadi. Manusia tu mulia bila dia besar kedah dia, dalam hati dia ada kedah. Walaupun di masjid dipanggil Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muazzin tu azan, iklan, perakat, istihar, semua makhluk-makhluk nak tahu habis kata Allahu Akbar. Tapi oleh kerana manusia dalam hati dia ada kedah, dia besar, maka kedah dia lebih pada Allahu Akbar tu. Allahu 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 Allah Allahu Allah. Maka kalau orang memahami perkara ini, kekuasaan raja-raja, kekuasaan makhluk, kekuasaan apa saja yang ada di alam semesta ini, betul-betul seperti debu yang berhamburan di depan kodrat Allah SWT. Tidak ada apa-apanya sama sekali. Innalladzina tad'una min dunil innalladzina takhadhu min dunillahi awliya kamathalil ankabut ittakhadat baita wa inna awhanal buyuti la baitul ankabut. Orang-orang yang mencari pelindung selain Allah itu adalah seperti orang-orang yang mencari perlindungan dengan sarang laba-laba. Allah